TV KPM. Hey hey hey, assalamualaikum. Selamat datang ke Zoo Didik TV. Wah, ramainya saya tengok. Wah. Berbunik. Ah, sudah kita dah sampai sini dah. Ah, ini namanya Zoo. Zoo Didik TV. Seronok tak? Okey, jom kita terokok haiwan dalam ni. Wah, apa khabar semua? Baik. Ramainya. Wah, ini daripada sekolah mana ni? Ni daripada sekolah Prasekolah Bestari SKC Ripera. Oh. Adik-adik dah bersedia ke nak jalan-jalan dalam Zoo Didik TV ni? Sedia. Ya, sedia. Tak semangat. Dah bersedia belum? Sedia. Kalau dah, jom kita mulakan. Salam sejahtera. Apa khabar murid-murid semua? Selamat datang ke Prasekolah bersama dengan saya, pecinta haiwan, Abang Akmal Nazri. Murid-murid semua, macam mana, sihat ke? Wah, abang pasti semua dah teruja nak belajar ni kan? Sabar-sabar dulu. Ha, sebelum Abang Akmal nak memperkenalkan cikgu kita ni, izinkan saya untuk memperkenalkan terlebih dahulu juru bahasa isyarat kita. Tak lain tak bukan pecinta haiwan juga, Cikgu Amira. Apa khabar Cikgu Amira? Ha, itu dia, pencinta kucing katanya. Okey, baiklah. Sekarang ini inilah dia guru yang akan mengajar kita dalam prasekolah kali ini, iaitu Cikgu Noraini. Ya, Cikgu Noraini, pencinta kucing juga kan? Pencinta kucing, pencinta alam semulalah. Ya. Tapi kan cikgu, saya pasti ramai murid-murid yang tertanya kan ni. Ini kejap, kenapa tiba-tiba kita kena ada dekat Zoo Didik TV, ada haiwan-haiwan semua ni? Apa kaitannya dengan kita punya kelas kali ini, cikgu? Oh, murid-murid semua, sebelum cikgu beri penerangan, cikgu nak semua dalam keadaan bersedia, okey, ceria, dan happy. Okey. Hari ini kita akan belajar tentang haiwan di darat. Haiwan di darat, apa nama haiwan di darat? Pergerakan haiwan, tubuh badan haiwan dan juga bunyi haiwan. Jadi tunggu apa lagi? Jom kita mulakan kelas kita, iaitu haiwan di darat. Betul cikgu? Ya. Okey, tak sabar dah ni. Dah sedia semua? Sudah. Okey, jom kita tengok slide kita. Haiwan di darat. Okey. Kalau kita tengok haiwan di darat ni, dia macam-macam. Betul. Dia ada yang 4 kaki, ada yang 2 kaki. Ada yang dalam bentuk serangga. Ada yang boleh terbang. Jom kita teroka ya. Okey. Okey, Akmal sedia, Akmal? Sedia, cikgu. Okey, mari dulu sana sedia. Okey. Okey, mari kita sebut sama-sama. Gajah. Gajah. Yang kedua 4 kaki kan? Betul. Okey, yang kedua harimau. Harimau. 4 kaki. 4 kaki. Yang ketiga, itik. Itik. Kena ada sound bunyi itu. Yang keempat. Macam mana bunyi? Tak jadi. Ayam. Ayam 2 kaki. Tadi itik 2 kaki. Betul. Kita terus. Kuda. Kuda. Kuda 4 kaki. Berlari. Berkejaran. Berkejaran. Yeah. Di padang. Okay. Seterusnya. Makan rumput. Makan rumput. Okay. Seterusnya adalah kanguru. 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 Kanguru lompat-lompat. Betul. Apa lompat-lompat? Yeah. Cuba kan? Lepas itu, kita tengok lagi. Apa lagi? Burung helang. Burung helang. Ini yang boleh terbang, cikgu. Ini bunyi. Yang ni boleh terbang. Kalau kita tengok, ada ayam, ada itik, ada burung helang. Kalau kita tengok, ayam dia boleh terbang tapi dia cuma terbang rendah je. Betul. Tapi kalau burung helang, dia boleh terbang tinggi. Burung helang. Ya.
Cantu burung elang. Oh, cantiknya kepakkan saya. Akmal, Akmal ada tengok tak harimau kat situ? Ada cikgu ini. Berapa kakinya? Ada 4. Ada tengok ayam tak situ? Ini ayam cikgu. Berapa kakinya? Ada 2. Ada 2. Okey. Akmal ada tengok gajah tak situ? Gajah. Ini cikgu. Berapa kakinya? Ada 4. Ada 4 kakinya. Nanti kan Akmal, kita teroka haiwan-haiwan ni kan. Ada yang ada kuku. Ada yang kakinya bertapak. Ada yang bulunya ada yang bulunya berbelang-belang. Dan macam-macam lagi. Iya, yang mana kita nak berhenti rehat dulu. Tapi memang semua jangan ke mana-mana. Betul cikgu kan? Betul. Tapi katanya cikgu nak tunjukkan ada lagi satu ekor haiwan. Betulkah? Nanti kita... Yang memanjat tu cikgu? Yang memanjat? Memanjat? Oh ya, baru cikgu ingat. Ya. Ada tu. Monyet. Monyet. Cuba sebut. Okey cikgu. Baiklah, kita berhenti rehat dulu. Memerik, jangan mana. Selepas ini kita akan kembali lagi dalam prasekolah. Cikgu. TV KPM. Hala, jinaknya harimau ni. Nampak ni, saya tengah mandikan harimau ni. Okey, duduk situ diam-diam Simba. Simba singa. Ini harimau. Okey, masih lagi menyaksikan prasekolah bersama dengan saya Abang Akmal Aziz dan juga cikgu kita. Cikgu. Kita nak belajar apa pula cikgu? Hari ni sekarang ni kita nak belajar tentang tubuh badan haiwan. Tubuh badan haiwan, pergerakan haiwan, bunyi haiwan. Lepas tu kita buat gerak-gerak. Pergerakan? Ya, terbaiklah cikgu. Terbaik, memang terbaik. Murid-murid di luar sana cikgu harap pun bersedia untuk melakukan gerakan-gerakan nanti. Jom cikgu. Silakan. Murid-murid di luar sana kita dah bersedia. Kita tengok haiwan yang pertama, kita nak berkenalan dengan haiwan yang pertama iaitu gajah. Sebut gajah. Gajah. Ada gajah tak situ? Ini cikgu. Gajah. Mari kita tengok gajah. Gajah dia ada mata. Sebut mata. Mata. Mana mata? Mata. Mata dia yang sini cikgu. Tak kecil je kan? Okey, yang kedua. Gading. Gading. Tengok gading. Jangan sebut taring, itu bukan taring. Itu ni. Gading ah. Yang warna gading. Putih ni kan cikgu? Ya, gading. Memberi seluruh sana. Gading. Gading. Okey, yang ketiga. Belalai. Belalai. Bukan hidung ya. Betul. Kadang-kadang kita sebut hidung, dia bukan hidung, dia belalai. Itu nampak tak belalai itu yang panjang ni. Okey, seterusnya telinga. Telinga. Telinga gajah lebar. Yang ini cikgu. Boleh jadi kipas untuk menyejukkan badan gajah. Okey. Seterusnya ekor. Ekor. Ini ekor dia. Ekor. Ekor comel kan? Sama ekor. Okey. Kan? Okey, seterusnya mari kita lihat. Kaki. Kaki. Kaki gajah ni kan Akmal. Dia tak ada kuku, dia bertapak. Kita panggil tapak. Betul. Tapak kaki gajah. Tapi kuku je tengok. Dia tak ada taring. Dia tak taring. Dia tak ada kuku yang tajam. Okey. Murid-murid di luar sana, mari kita tengok pula. Kita dah tahu kan tubuh badan haiwan. Kan? Comel. Okey. Sekarang kita tengok pula macam mana gajah bergerak. Macam mana Tengok gajah bergerak. Itu bunyi gajah. Ini cikgu. Alah comelnya. Comel kan. Tu anak gajah. Alah.
Dah gini belum habis lagi tu. Cikgu, gajah tu keluar. Gajah tu dah keluar dari mana? Tak tahu, cikgu. Dia suruh kita tiru perangai gajah tu. Boleh. Cara-cara gajah tu berjalan. Okey. Akmal nak? Nak, cikgu. Murid di luar nak? Okey. Okey, jom. Mari kita. Caranya macam ni. Okey. Akmal kena buat bongkok. Okey, macam ni. Lepas tu satu tangan macam ni, ibarat ini belalai gajah. Ini belalai gajah. Okey, satu tangan sini. Okey. Okey, bila kita jalan. Tengok. Hayatilah diri itu seekor gajah. Ya, gajah ni pemalu, dia asyik tunduk je. Gajah-gajah kan tengok tu pemalu. Okey, cikgu, apa kata kita buat dengan audio sekali boleh? Boleh, cantik. Okey, jom. Okey, mari dulu sana sedia buat gaya macam ni. Okey, sedia? Mari. Mari ikut nyanyi dengan cikgu. Sayang gajah berkaki empat. Seronok juga di gajah ni, cikgu. Penat tak? Letih juga? Taklah, cikgu. Saya nak lagi, cikgu. Nak lagi. Mari kita buat. Haiwan yang kedua. Okey. Haiwan yang kedua iaitu... Itu. Harimau. Harimau. Okey. Kita buat suara harimau. Harimau, dia ada mata. Mata? Tengok harimau tu. Mana harimau? Oh, ni harimau saya. Harimau, ha. Mari sini, mari sini. Dia ada mata. Okay, dia ada hidung. Nampak? Ini hidung harimau. Dia ada mulut. Ada mulut. Ada taring tau. Mengoyak-ngoyak makanan. Okey, lepas tu dia ada telinga. Ada telinga. Ada telinga untuk mendengar. Okey. Dia ada ekor. Ada ekornya. Ekor. Ni. Dia ada kaki yang berkuku. Betul, ini. Gajah tadi tak berkuku. Yang ini berkuku. Awas, kukunya tajam mengoyak mangsanya. Okey, seterusnya mari kita lihat pergerakan harimau. Jom kita tengok pergerakan harimau. Macam mana harimau berjalan? Kakinya dempak. Okey, jom. Dah nampak pergerakan harimau tadi? Murid-murid di sebelah sana dah nampak? Okey, jom kita buat gerakan harimau. Okey. Saya tak sini dulu cikgu. Harimau. Ya. Wah, harimau macam kaki harimau. Okey. Tak apa. Macam ni. Macam ni. Okey. Nanti awak pergi dengan saya. Saya pergi dengan awak. Ya. Yeah. Cuba buat bunyi harimau. Bunyi harimau. Boleh. Cantik. Okey. Mari kita buat murid-murid di luar sana. Buat sama-sama dengan cikgu. Sedia? Sedia, cikgu. Kita nyanyi sama-sama. Cikgu. Tak? Saya rasa dah lama saya tak malukan diri sendiri, cikgu, macam ni. Itulah kita jadi rimau. Seronok tak? Seronok, cikgu. Kita menghayati bagaimana kalau kita jadi rimau. Okey. Yeah. Mari kita tengok haiwan yang seterusnya. Oh, betul kan jadi manusia balik? Kita jadi manusia balik. Okey. Okey. Seterusnya haiwan yang seterusnya ialah kalau kita tengok haiwan ada berapa kaki tadi? Ada empat kaki. Nampak tak? Sekarang mari kita teroka haiwan yang dua kakinya. Okey. Okey. Apakah dia? Sebut. Ayam. Ayam. Ayam dia mempunyai balung. Balung. Nampak tak ayam? Teka-teki, teka-tekuk. Di manakah ayam? Iya, cikgu. Saya tak sini kejar, cikgu. Okey, harimau rehat dulu, harimau. Harimau rehat. Dia nak tidur. Okey. Nampak tak ayam ni? Ayam dia ada balung, kan? Betul. Balung di kepala. Lepas tu kita tengok dia ada mata. Ada mata. Sebut sama mata. Mata. Dia ada paruh. Paruh. Dia ada bukan mulut dia, kita panggil paruh. Paruh. Lepas tu yang bawah tu kita panggil pial. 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 Tu nama dia pial. Okey. Okey. Seterusnya kita tengok
Ekor. Ekornya. Nah, ekor belakang. Ini? Betul, kita tengok. Sayap. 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 Betul, kita tengok. Kaki berkuku. Oh, yalah cikgu. Kalau kita tengok kan ayam ni, dia kakinya? Dia ada kaki. Kakinya ni, dia ada taji. Oh. Taji yang bahaya. Dia kalau muncuk mangsa ni guna taji dan kukunya. Itu. Ini taji. Taji. Ini kaki yang berkuku. Menangkap mangsanya mengais-ngais menggunakan kuku dan taji. Sekarang mari kita lihat pergerakan ayam. Okay. Ada lagi tu kaki kuku. Oh, itu. Kaki kuku. Okey. Okey, kita tengok pergerakan ayam. Ayam. Ya, macam tu cikgu eh. Wah, cikgu saya teringinlah nak jadi macam ayam tu bergerak. Kalau nak jadi ayam? Ini ke, jangan buat macam ni. Oh, macam tu cikgu. Gini. Okey. Gini. Jom, cikgu. Gini. Kita jadi ayam. Cuba sungguk-sungguk macam mematuk-matuk. Kaki gini sikit. Okey. Macam ni. Duk. Boleh? Okey. Boleh? Okey. Cikgu, kita buat dengan audio sekali boleh? Boleh. Kita buat dengan audio sekali. Cikgu, ini kan kalau buat dengan kawan-kawan mesti lagi seronok cikgu kan? Tapi penat kan bahagian sini kan? Ya. Seronoklah cikgu. Mari kita tengok pula haiwan berkaki dua yang seterusnya. Okey. Okey, murid-murid semua senang dah sedia? Dah cikgu. Apa pula kali ini? Itik. Itik. Okey. Kuat. Itik. Ada tak itik? Mana itik? Situ cikgu. Itik ini dia. Itik. Okey. Mari kita tengok. Itik ada mata. Okey. Ada mata. Lepas tu itik ada paruh. Paruh. Tengok paruh itik dengan paruh ayam dia lain. Berbeza. Paruh itik dia bulat sikit, dia bunyi. Kalau paruh ayam dia tajam. Mematuk. Okey, seterusnya sayap. Sayap ni nampak ni? Sayap. Sayap ni. Macam tak nampak sayap. Ada nampak dia ada sayap dia. Tu sayap. Ini sayap dia. Tu sayap. Okey. Lepas tu ada ekor. Ada ekornya. Ekor. Situ ekornya. Dia ada kaki yang berselaput. Kenapa dia berselaput? Kalau kita tengok kaki kita dia berselaput. Ini kita panggil selaput. Kaki itik dia lain dengan ayam kan cikgu? Ya, kalau ayam dia tak ada selaput. Sebab tu ayam tak boleh berenang. Betul. Kalau kaki itik dia berselaput, sebab tu dia boleh berenang. Okey, mari kita lihat bagaimana itik bergerak. Okey, jom kita tengok. Macam itulah itik bergerak. Macam itulah itik. Tapi kalau kita manusia, kita nak bayangkan diri kita ini macam itik. Caranya. Okey, kita buat macam ni. Okey. Macam ni. Okey, satu tangan di sini. Macam ni. Ya. Tapi cara jalan tu tak kedek-kedek. Kedek-kedek ya. Kedek-kedek. Kedek-kedek. Kita jalan. Tak kedek-kedek. Tekedek-kedek macam tu, cikgu. Tentulah, bonggong tu kena tekedek sikit. Kuek-kuek. Okey. Kita tengoklah macam mana saya jadi itik tetapi dengan audio yang sekali. Boleh, cikgu? Boleh. Okey, satu, dua, tiga. Jom. Jalan tekedek.
Pernah tak? Yeah. Pernah tak mencabar kan? Cikgu, mencabar fizikal. Kita dah tahu macam mana itik bergerak, macam mana ayam, apa lagi, harimau, gajah dan juga banyaklah kan. Tapi sebenarnya banyak lagi tau cikgu nak kongsikan kepada anda semua. Tapi kita berhenti rehat dulu. Jangan ke mana, selepas ini kita akan kembali dalam Prasekolah. Kuek, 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 kuek. Kuek, kuek. Kuek, kuek. TV KPM. Okey, masih lagi menyaksikan Prasekolah bersama dengan saya, Akmal Nazri. Cikgu, kali ini kita nak kena jadi haiwan apa pula, cikgu? Kita nak main teka-teka. Wah, teka apa? Teka bunyi haiwan, lepas tu kita main puzzle. Nak? Nak, cikgu, jom. Nak kan mencabar minda. Mari kita ke aktiviti pertama iaitu teka. Teka bunyi haiwan. Kedua. Cuba dengar ya. Okey. Bagi luar sana dengar. Ini bunyi apa? Bunyi apa ke ini? Akmal, rasa-rasa bunyi apa ni? Gajah. Gajah. Gajah mengamuk. Okey. Ayuh okey. Betul tak murid-murid? Mari kita tengok betul tak Akmal jawab. Murid-murid di luar sana, betul tak gajah? Mari kita tengok jawapannya. Okey. Betul. Gajah. Okey Akmal. Mana atau topi gajah kat sini? Dekat situ, cikgu. Pergi cari, pergi cari. Okey, saya pergi cari. Yang mana satu? Ini cikgu gajah. Okey, pakai. Seronok kan, Akmal? Jadi gajah. Sekarang kita tengok. Gajah. Mana satu gajah? Mana satu gajah? Mana satu? Agak-agak mana satu gajah? Ni gajah, cikgu. Gajah. Kenapa kata itu gajah? Ni saya ni selesaikan, cikgu. Kenapa? Sebab dia ada belalai. Pandai. Ada kakinya empat. Pandai. Ada yang warna putih ni, cikgu. Mari kita cantum. Gadingnya. Okey, kita cuba cantum, cikgu. Okey, jadi ini kepala gajah kita letak kat sini. Kepala gajah. Ya, murid-murid di seluruh sana bolehlah sambil-sambil tu buatlah. Sama ada bunyi gajah ke, nak buat gerakan gajah ke, suka hati. Okey. Okay, mari. Ini badan dia, cikgu. Ini kaki mana dia satu yang belakang. Kaki belakang. Mencabarnya minda. Okey. Dan ini kaki depan ni, cikgu. Kaki depan. Betul. Betul tak murid-murid semua? Betul. Kita tepuk tangan untuk Akmal. Betul. Okey, dah bersedia untuk aktiviti yang kedua? Kita teka bunyi haiwan lagi. Okey. Mari. Bunyi apakah itu? Bunyi apakah itu? Cikgu. Itu kan Pak Belang. Pak Belang. Bunyi apakah itu? Pak Belang itu apa? Harimau. Harimau. Mana satu harimau kat sini? Yang itu. Yang ini pergi cari. Okey. Yang ini macam mana? Pakai sama juga ke? Pakai. Pakai sekali? Buka. Bukalah gajah dulu. Okey. Ini dia. Harimau. Cuba buat bunyi harimau. Bagus. Okey, murid-murid juga pandai kan dia buat bunyi harimau? Tengok sana. Okey. Ini dia. Jadi, ke ini. Apa dia? Kepala harimau. Kepala harimau. Okey, kita letak kat depan. Sambil-sambil tu kita cabut badan harimau, kita letak belakang macam ni, cikgu. Lepas tu ini ekor dia macam nilah, cikgu. Tada. Okey. Lepas tu yang ini apa? Bukan belalai. Ini ekor lah, murid-murid. Okey, ini ekor harimau. Pandai.
Okey. Dan lepas tu, ini kakinya kita letak di sini, cikgu. Letak di situ. Jadilah satu gambar yang sempurna untuk harimau. Harimau. Okey. Ya, nampak? Sama macam dekat kepala saya. Harimau. Baik, Apan. Ya. Bagaimanakah pergerakan harimau? Ya, macam mana pergerakan harimau? Pergerakan. Tadi kan kita macam merangkak tu, cikgu. Kalau gajah? Kalau gajah dia pun macam dia berjalan, cikgu, tapi menggunakan empat kakinya sambil dia punya belalai itu pun ke kiri ke kanan, ke kiri ke kanan. Cikgu, ini betul kan? Betul. Tepuk tangan untuk Akmal, dapatlah 5 bintang untuk Akmal. Baik, nampaknya dah banyak dah kita belajar hari ini mengenai harimau, cikgu kan? Yeah. Jadi saya pasti cikgu ingin berikan rumusan kepada murid-murid semua. Silakan, cikgu. Okey, murid semua. Okey, cikgu rasa hari ini macam masa mencuburi kita lah. Ya, cikgu. Banyak lagi aktiviti kita nak buat. Okey, untuk hari ini kita dah pun belajar tentang haiwan di darat. Okey, ada gajah. Ada harimau. Betul. Ada itik. Ada monyet. Ada monyet. Ada kenggeru. Apa lagi? Macam-macam ada. Macam-macam, kan? Cikgu. Lepas tu kita dah belajar tentang tubuh badan gajah, tubuh badan harimau, tubuh badan ayam, tubuh badan itik. Yang lain kita bolehlah teroka sendiri, ya. Okey, lepas tu kita dah pun belajar tentang bunyi-bunyi haiwan. Okey. Sebagai pencinta alam, kita kena menjaga haiwan-haiwan ini supaya tidak pupus, supaya generasi akan datang boleh melihat haiwan-haiwan ini dalam keadaan yang sebenarnya. Ya. Okey. Jadi terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Nuraini dan juga jurubahasa isyarat kita, Cikgu Amira. Jadi kita akan akhiri dengan kita punya kelas hari ini dengan satu lagu. Betul, cikgu, kan? Ya. Jadi kepada anda semua, terima kasih. Ingat, kita kena sayang tau haiwan-haiwan ni. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Akmal, jom kita nyanyi. Rah.